3 itu untuk subjek CCU. Kami akan memperkenalkan anda dengan makanan-makanan sunnah yang terdapat di Pasar Raya Jaya. Jom sama-sama kita masuk ke dalam. Akan mari tumbuhan ke asalkan madu. Kalau kita nak tahu madu dia banyak khasiat dia. Contoh kalau kita kat sini ada Australian honey, ada pure honey. Tak kisahlah madu macam mana pun, tapi yang penting kita kena tahu apa kandungan yang kita dapat dalam madu. Madu ni dia banyak memberikan impak yang positif untuk tubuh badan. Contohnya seperti mengurangkan penuaan, meningkatkan body dan meningkatkan kesuburan terhadap wanita. So kita boleh tengok ada banyak jenis madu kat sini. Tak kisahlah madu macam mana pun, tapi dia memang memberikan impak yang positif kepada kita lah. Okay, kita boleh juga kalau tambah madu dalam masakan ke, nak tambah madu dalam minuman, semua boleh. Okay, so seterusnya kita akan bergerak ke tempat lain. Jom! Riwayat hadis ni daripada Imam Zuhdi. Selain daripada tu, ada juga riwayat hadis daripada Abi Ja'far Al-Qudsi. Dia sebutkan bahawa kismis dapat menghilangkan lendir dan menyihatkan jiwa. InsyaAllah kawan-kawan, ini dapat membantu meningkatkan kejelasan minda dan menghilangkan penyakit pelupa. Dan selain daripada tu, Rasulullah juga menggalakkan orang-orang yang menghafal Al-Quran untuk makan kismis sebab dia dapat meningkatkan pencapaian dalam pelajaran. Okey, Alia nak terangkan kat kawan-kawan tau khasiat-khasiat kismis ni. Kismis ni dapat meningkatkan daya ingatan, mengubati penyakit lupa macam Alia terangkan tadi, mencerdaskan minda. Selain daripada tu, ia dapat membersihkan hati. Untuk orang-orang yang mempunyai masalah penglihatan, ia juga dapat mencerahkan mata. Kismis ni, dia adalah buah anggur yang kering. Penggunaan kismis atau disebut sebagai Vitis Venera dalam pelbagai tradisi dan budaya mungkin berbeza di antara satu sama lain. Sebagai contoh,
orang Melayu mengamalkan kismis dalam masakan, dalam amalan pemakanan harian. Mungkin orang daripada sebelah barat mengamalkan daripada cara yang berbeza. Sebanyak 60% berat kismis terdiri daripada gula dan separuh daripadanya adalah fruktosa. Kalau nak tahu, kalau mengikut sains, fruktosa ni bagus untuk kulit sebab untuk tubuh badan sebab ia membakarkan tenaga dengan cepat sebab ia merupakan gula ringkas. Oleh itu kita kena sentiasa mengamalkan makanan kismis kawan-kawan. Bye bye. Terima kasih kerana telah menonton video YouTube kami yang telah kami buat sebentar tadi. Moga anda semua terhibur. Assalamualaikum. Bye-bye. Bye. Thank you.
kata hai.